بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu masjid sayyidina usman dan juga para pencinta ilmu di alam maya alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 1 24 bersamaan dengan 20 Jumaat al-Akhirah 45 kita teruskan pengajian kita dalam kita Al-Mu'inul Mubin jilid yang pertama Al-Mu'inul Mubin jilid yang pertama sambungnya kita pada kali ini muka surat 94 perkara-perkara yang membatalkan solat perkara yang membatalkan solat dia panggil mubtilatus solat mubtilatus salah perkara yang membatalkan solat. Ada dalam kitab kita ni menyenaraikan lima tajuk besar, insya-Allah kita cuba habiskan. Perkara dia dalam solat larangan ada dua, satu larangan berat batal solat. Satu lagi dia panggil larangan yang kurang berat, itu makruh dia panggil. Makruh tak batal solat, tapi perbuatan itu tidak baik mengurangkan pahala solat. Ha, sama juga hak kita kena buat yang pertama rukun. Yang kedua sunat. Kalau sunat kalau tak buat sah solat tapi kurang pahala. Ha, jadi yang kita nak belajar di sini tajuk yang berbahaya dia panggil mubtilatus solah perkara yang membatalkan solat. Yang pertama ialah meninggalkan rukun-rukun atau syarat-syarat yang telah lalu. Kita belajar dah dulu syarat dan rukun solat. Rukun apa dia beza di antara rukun dengan syarat? Rukun amalan solat itu sendiri nama dia rukun. Syarat dia tak masuk dalam amalan solat tetapi tak ada dia tak sah solat. Macam kena ada wuduk. yang kena bersih. Tempat itu dia panggil cara Baik Dia kata meninggalkan rukun-rukun Atau syarat-syarat solat Maka batalah dia Seperti Letak nombor Nombor kecil atas Kedatangan hadas dengan sengaja Ataupun lupa Tengah duduk solat keteng Habis cerita batal Yang kedua Kena najis yang tiada dimaafkan kita tiba tengah duduk solat, jatuh najis atas kepala. Bong najis yang tidak dimaafkan najis besar tu kering atau basah di baju atau di badan dengan ketiadaan meninggalkannya pada waktu itu juga apa dia maksud maknanya contohnya kita tengah solat jatuh najis atas, baju kita kita buka baju buang maka itu sah solat serta-merta Sebagaimana yang terjadi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi solat tiba-tiba Jibril bagi tahu di tapak kasut dia, Nabi Nabi dia solat dia pakai selipar. Pakai kasut. Jibril bagi tahu di tapak kasut tu ada najis, Nabi kita buang terus kasut campur. Sahabat-sahabat kau -sahabat belakang Nabi pun buat juga. Jadi dia orang tak tahu dia ingat ke mari turun wahyu, tak boleh lagi pakai kasut. Buat belakang. Ha, jadi Nabi kata, kasut aku tu ada najis. Jadi boleh cepat. Yang ketiga, terbuka aurat dengan tiada ditutupnya pada waktu juga. Ha, sama juga. Kita tengah tengah solat, mari angin akak kain. Selok kain kita. Nampak aurat, kita pun tutup cepat. Ah itu tak apa. Tidak patah lagi. Ha, segeralah. Sebab tu kalau kita nak nak solat di tepi laut ke tempat angin kuat, kena pakai seluar dalam. Nah, pakai kain terakak. Ini kipah gergasi ini pun bahaya juga ni. Nah, Kadang-kadang nyocongit naik kain. Ha, sudah gitu. Hmm. Yang keempat tersalah arah kiblat, Baik pun ke pihak kanan atau kiri. Salah kiblat. Kiblatlah kena. Kita pusinglah kena. Ha, itu salah. Yang kelima memutuskan rukun dengan sengaja seperti ia beriktidal dengan sengaja sebelum sempurna rokok. Rokok pun naik iktidal lalu. Dia panggil putus rokok maka batal. Yang ke yang keenam ataupun sujud dengan sengaja sebelum sempurna iktidal. Maknanya pakai bangun separuh sujud lalu. Ha, itu tak boleh. Yang ketujuh berniat keluar daripada sembahyang sebelum salam. Dia sebelum salam dia niat niat nak keluar daripada solat. Ah batal. Yang ke 8 ataupun ragu-ragu syak pada memutuskannya kerana ketiadaan tetap pada niatnya. Kerana itu di antara contoh yang dibuat dalam kitab fiqh kita kita niat bersyarat Aku semayah ni kalau orang tu mari batal. Batal lalu tak ada. Ha, nah, contohnya kita kata aku ginilah sambil-sambil kita menunggu ni kita solat. Tapi kalau orang tu mari aku berhenti. Mengko janji dengan orang yang nak pergi. Tak, lah, tidak boleh. Ha, nah, jangan duduk, jangan duduk niat separuh jalan tidak dibenarkan. Solat kena solat kerana Allah Taala. Jangan duduk main duduk main bersyarat lagi tu. Tamaklah kita yang pertama meninggalkan rukun atau syarat yang lalu. Contoh-contohnya dia buat inilah ada lapan perkara yang kita sebut tadi yang kedua perkara yang membatalkan solat yang kedua bercakap dengan sengaja tengah tengah duduk solat dia buah Ah ha, boleh tanya Pakuan lagi termala ni tanya orang sebelah kedai kopi ya nah, tu adalah di sisi ahli-ahli fuqaha, ahli, -ahli fuqaha itu maknanya ulama fiqah. Kitab ni tuan-tuan kena beringat Dia capur istilah Arab dengan Melayu Anda duk tengok banyak penulis-penulis Kitab Jawi ni Dia terpengaruh dengan bahasa Arab Dia letak Ahli-ahli fukaha Fukaha tu ulama fiqah Barang yang membatalkan sembah yang itu Dari satu huruf yang dapat difaham Dia bahasa Arab ni Ada bentuk arahan Sepatah ya Satu huruf ya Macam dia kata Qi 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 dengan dalam bahasa Arab dengan mana jaga ambil daripada kalimah wiqayah qi sepatah jadi batas salah sebab kalimah itu walaupun satu kalimah tapi perkataan itu difahami makna dia qi i ha, boleh ada bahasa Arab yang yang difahami maka tidak boleh ataupun dua huruf sekalipun tiada dapat dipahamkan kerana dua huruf itu dari jenis perkataan pada lughah Mikut bahasanya dia panggil tarkib lugawi dua huruf. Nah, jadi boleh. Lam lama kerana sekurang-kurangnya dikatakan perkataan adalah dua huruf pada permulaan bercakap. Nah, jadi kalau ada dua huruf, tak boleh Manakah dalil? Nah, ini menarik. Kita ni menarik kitab dia. Kitab ni menarik bagian. Walaupun dia ringkas tapi dia letak dalil. Supaya kita tahu di mana sandaran yang kita nak buat. Kalau salah, salah mana. Kalau betul, betul di mana. Menarik kan? Ya? Dalinya seorang sahabat nama dia Muawiyah Ibn Al-Hakam. radhiyallahu anhu katanya, di antara kami adalah saya yang sembahyang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba bersin seorang lelaki-laki dari orang ramai Orang ni baru belajar adab bersin. Kalau bersin kena kata alhamdulillah. Nah. Orang sebelah kata yarhamukallah. Jadi dia belajar bersin, adab bersin, dia pun semaya. Jadi dia pun bila dia bersin saya kata yarhamukallah sebab dia kata alhamdulillah. Muawiyah jawab yarhamukallah. Jadi jawab doa oh, tu tapi dalam solat maka tertujulah kepadaku oleh pandangan mereka jadi orang ramai apa kat jeling tengok apa dia ni cakap dengan solat ni ha. Nah. selepas solat nabi kita bersabda in hadhihi solat la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas innama alladhi yasluhu fiha huwa tasbih wa takbir wa qira'atul quran Sesungguhnya sembahyang ini tidaklah patut padanya sesuatu pun daripada perkataan manusia cakap-cakap tak boleh dan sungguhnya yang patut yang boleh kita berada dalam solat itu ialah tasbih takbir dan membaca Al-Quran ha, itu yang boleh mana kalau kita tasbih kita baca Al-Quran dipersilakan dalam solat cuma tengok tempat nak baca Al-Quran bukan semua tempat ketika kiam baca Al-Quran ketika rukuk kita tasbih sujud tasbih doa baca Al-Quran dalam sujud tidak dibenarkan kecuali ayat doa ayat-ayat yang berbentuk doa boleh kita baca dalam dalam sujud nah, sebab ha, itulah kita dah belajar kaedah banyak dekat kan hari tu tak boleh ikut perasaan kita kata benda baik apa salahnya tidak boleh dibuat terima pakai dalam ibadat kerana ibadat itu ada SOP dia kita boleh buat bila ada dalil oh Quran ke paling afdal sekali baca Fatihah. Jadi tak kalau kita baca dalam rukuk dalam silat. Itu ada cara dia. Dan jika bercakap dengan lupa, cakap dengan lupa, tak teringat. Ataupun terkejut. Ha, ada juga kita ni kadang terkejut. Jadi orang latah kan? Nah, dia tengah solat, lalu kucing ke masuk bawah kaki dia. Mana bunyi suara yang terkejut. Ataupun dia terlupa dia solat maka tidak batal solat dia. Nah, orang ni tidak dibata, tidak batal solat sebab dia terkejut. Dalilnya dari Abi Hurairah uh, hadis uh, Muawiyah Muawiyah tadi akhrajahu Muslim. Maknanya hadis sahih. Kita ambil pula dalil ni Abi Hurairah sallabina <run> Rasulullah <decoration> Wasallam. az-zuhra awil asra fasallam min rak'ataini thumma atta khashabatan bil masjid. Ila akhir al hadis. Kita baca hadis jadi panjang Saya terjemahkan Kata di Abu Hurairah Telah sembahyang bersama-sama kami Rasulullah SAW Maksudnya kami solat bersama Rasulullah Solat zuhur atau asar Yang pentingnya nak solat empat rekaat Solat yang empat rekaat Zuhur atau asar Maka memberi salam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dua rakaat. Dua rakaat Nabi bagi salam. Kemudian pergi ia kepada sepotong kayu di masjid dan bertelekan ia di atasnya seolah orang yang sedang marah. Nabi dua rakaat dia bagi salam, dia bangun hidup pegang di di batu kayu dekat masjid tu. Macam macam orang panggil uh, kata dia berat nampak macam dia marah. Ada suasana yang tak kena. Lalu berkata Zuliyadaini Ha, tengok ada sahabat ni orang gelaran dia Zul Yadaini. Zul Yadaini berani. Biasa orang orang hok berani berani tanya cakap ni orang badui, orang kampung. Kalau sahabat Abu Bakar Umar tak akan tanya. Orang kampung ni berani. Dia pun tanya. Aku siratis salah am ya Rasulullah. Ha, berani dia. Adakah tuan mengkosarkan sembahyang? Hak pak jadi dua, ataupun Rasulullah terlupa. Tak. Kalau tidak orang apa Dia nak tanya. Ha itu tanya. Abu Bakar sudah tak tanya. Itu kelebihan ada orang kapuh tak tak ikut SOP, tak ikut dia punya protokol. Nah, pada telah sahabat kata kita suka benar kalau orang baru bagi mari tanya soalan kita boleh dengar. Nabi pun jawab. Nabi kata tak qasar tidak tak kasar Nabi pun tanya ahakku ma yaqul zul yadaini betul ke zul yadaini cakap aku solat dua rakaat tadi betul qalu betul benar ya Rasulullah ha Nabi pun bangun bangun fa sallaa rak'ataini ukhrataini summa sajada sajdataini maka apa ni Rasulullah sallallahu bangun sembahyang dua rakaat lagi kemudian dia sujud dua kali sujud dia panggil sujudus sahwi sujud sahwi jadi sujud sahwi insyaallah kita akan bincang dalam siri yang yang akan datang dalam bab sujud sahwi kita huraikan panjang yang sininya hadis ini muttafaqun alaih dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim yang mak maksud dia sini nak beritahu boleh bercakap kalau perlu dalam keadaan ini dia tak patah. Tapi Jangan banyak kap banyak lah. Dalam dalam ni kata ada nevato. Zuljanie kata Rasulullah kosar ke lupa. Rasulullah kosar ke lupa. Pakai nabi jawab tak lupa tak kosar. Dua, pak dia tanya pula, betul ke? Dia kata tu. Sahabat-sahabat kata betul jadi ada kata enam patah perkataannya yang dibenarkan jadi kita kata tengok keadaan lah maka Nabi pun SAW bangun tambah dia dia takbir semula Allahu Akbar baca fatihah, rokok sujud semula kamu dia disujud sawi di akhir tuan-tuan ha, kena ingat lah kalau kita tersalah solat tak payahlah cancel start semula tu nama dia cara orang tak mengaji orang tak belajar lah kita. orang belajar dia boleh sambung boleh connect balik solat dia hak putus tadi. Nah, ya, ingatlah itu kita pentingnya kita belajar belajar solat. Dan kalau bercakap dengan cara Quran dengan maksud memberi faham. Ha dengar ni. Kita guna perkataan Quran tapi boleh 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 dipahami macam arhan. Boleh ke tak boleh? Seperti katanya Ya Yahya Khuzil kitab Eh Yahya Ambillah kitab tu. Ini ayat Quran ni. Untuk memberi paham kepada seorang kerana memberi izin kepadanya supaya mengambil sesuatu. Contohnya orang tu mari, kita janji dengan orang ambil, ambil barang ni. Bagai kita tak siap dah. Kita duduk semaya. Kau tu keleng kabut nak pergi cepat wey, eh. tinggal di kereta api. Dia pun nak suruh ambil, dia pun baca Quran. Ya Yahya khuzil kitab. Yahya ambil kitab tu. Maknanya mau ambil bagi aku tu pergi ya. Nah, itu cakap dengan bahasa Quran Tapi boleh diberi Boleh diberi beri faham kepada orang nah, Satu Dan juga seperti katanya kepada seorang Yang sedang hendak menunggu keizinan masuk ke rumahnya Orang yang mari Duk wisalah itu itu kita buka dah Janji dari dia mari Buka dah api itu jadi kita nak suruh dia masuk Udkhuluha bisalam. Baca ayat Quran. Masuklah dengan sejahtera. Kawan tu pun tolak kita masuk. Cakap tak cakap? Cakap tu. Kawan tu boleh faham. Jadi apa hukum? Nah. Mak jika dikosakkan bersertanya membaca Quran tiadalah batal kerana ayat-ayat itu ialah ayat Quran. Kita niat baca Quran. Dah dia tu faham molek, tak ada masalah. Maka jadilah jika, jadilah ia apa yang telah dikosakkannya seperti Quran semata-mata dan jika tiada dikosakkan semua baca Quran batalah sembahyang kerana menyerupai percakapan manusia. Jadi kita nak baca tu kita niat baca Quran. Kalau tidak batal sebab memcakap dengan dia tadi. Nah, jadi itu kena kena belajarlah ilmu ilmu yang tak batal Quran ni, yang tak batal solat ni kalau tidak batal solat kita. Ha, ingat baik bagaimana cara nak menegur orang yang salah dalam solat ha nah, jadi contohnya imam salah dia lupa rekaat ah ke lupa bacaan ke bagaimana cara kita tegur nah, ini tajuk baru dia tu memberi ingat yakni menegur menegur imam atau nak tegur siapa pun dalam solat macam mana dituntut bagi orang yang memberi peringatan sesuatu dalam sembahyangnya seperti memberi ingat imamnya lupa atau memberi izin masuk pada seorang yang minta izin masuk atau mengangkatkan seorang yang apa ni, mengingatkan orang yang buta jangan jatuh pada satu bahaya hendaklah dengan mengucap tasbih bagi laki-laki dan tasfiq tepuk tangan bagi perempuan. Jadi kalau tu imam salah. Contoh lagi kita solat dua rakaat. Lepas sujud sujud rakaatnya kedua tu tu imam nak bangun. Nak bangun ke dia kita boleh boleh breakkan dia. Subhanallah. Dan dia pun duduk balik. Syaratnya sebelum dia bangun pada hak rukuk. Dia baru akak kepala baru congek punggung nak naik. Kita hak belakang ni confirm dah ni salah ni kita kata subhanallah nanti imam duduk balik itu tak apa tapi kalau dia bangun diri dah bangun cacar dah bolehlah kata subhanallahnya sebab dia pindah pada rukun lain apa ni tasyahud awal dia panggil sunat abad boleh tinggal ganti dengan sujud sawi tapi kalau kita pandai berdoa baru belajar malam ni subhanallah Duk tekal ke untuk imam subhanallah subhanallah, subhanallah imam apa duduk enggak apa jadi batal lah solat sebab dia sudah pergi ke rukun lain Dia turun kepada Kepada yang dia tinggalkan nah, Ingat boleh nak tegur apa biar Biar betul nah, Tapi sama kita hari ni Eh hey, payuh orang nak tegur Sebab hot belakang pun Tak apa yakin juga dia terkat berapa nah, Itu masalah eh, ni tak. Lah. Lepas maya baru yakin Eh berapa kan Tak tu imen ni gak ada Tak syak Tak boleh Sekurang-kurangnya kalau kita tegur, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau email dah naik atas dah, dia email pula pakai pandai, dia tak akan turun. Tapi dia tahulah, dia meninggal satu benda, dia fikir tu, dia punya sujud sawi. Sebelum salam nanti, dia sujud sawi dua kali sujud. Baik. Kalau wanita, contoh, ni wanita yang duduk belakang imam, zaman dulu ke, susun nesoh ni, laki-laki. Kanak-kanak, lepas tu wanita belakang. Jadi, wanita ni, khusyuk solat. Dia tahu betul ini salah, Dia kena tasbih. Bukan gini. Gini happy ni. Suka. Kena tepuk belakang. Ha, gitu. Kita apa kalau bunyi gitu kita tahu lah. Kalau bunyi gini, gua lain. Dia ha, orang happy ni. Ha, Baju ni nak galak gitu dah. Kita, kita kena ingat. Hmm. Wanita tepuk. Tepuk tangan. Jadi kalau bunyi wanita tepuk tangan tu, Iman kena mikir. Salah ke apa mana dalil daripada Sahal bin Saad radhiyallahu anhu sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam man nabahu shay'un fi salati falyusabbih wa innama at-tasfiqu lin-nisa muttafaqun alaih Artinya sesiapa yang memberi ingat sesuatu dalam sembahyangnya hendaklah dengan bertasbih kerana sesungguhnya bertepuk itu bagi wanita. Mana tepuk tangan tu untuk wanita. Kita laki-laki ni tasbih jangan main tepuk tangan juga kita pun. Kalau tidak jadi muslimat kita. Ha, ya, jangan main. Memberi ingat itu kadang-kadang wajib. Kita tegur orang ni ada kalanya wajib. Seperti memberi ingat orang yang buta. Dan kadang-kadang sunat. contohnya. Orang buta mari lalu depan kita. Depan kita kita semalak tengah jalan lah kita kata semaya di tepi laut apa-apa ada ada lubang depan tu ataupun masjid baru duduk baiki orang yang buta lalu nak nak jatuh ya? kita kena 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 tasbih dia subhanallah biar dia berhenti dia mikir kenapa dia ni orang marah dia ni orang tegur dia ni seperti memberi ingat yang sunat seperti memberi ingat imamnya apabila syak tinggalkan sunat seperti tasyahud awal nah, ini kita kena bagi tahu dia subhanallah dan kadang-kadang harus seperti memberi izin masuk ke rumah. Dia macam sekarang ni dah. Uh, maknanya dalam bab percakap ni kita kena tengok keadaan lah. Macam contohnya orang mari rumah kita. Isteri kau panggil kita duduk dalam bilik. Suami kau panggil contohnya. Kita dalam bilik-bilik kunci. Kita duduk semaya. Jadi macam mana kita nak jawab? Jadi kita derah bacaan boleh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, duduk semaya. Jadi orang okay, tunggu lah luar tu. Ataupun solat tengah hari kebetulan kita nak rokok dah kita derah kita punya takbir. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Jadi boleh untuk isyarat isyarat kepada apa ni kita sudah solat. Ha, tak ada masalah. Kita tengah semaya anak nak pergi sekolah contohnya sekolah kabut. Ni. Dia mari minta izin. Kalau kita nak pergi kita boleh isyarat. Jangan cakap, isyarat je dengan tangan. Boleh lah gitu ke? Layak like ke? Itu itu tidak bercakap nama dia. Baiklah. Itu tamatlah yang pertama, yang kedua dua perkara tak boleh bercakap. Yang ketiga yang ketiga membuat perbuatan yang sesuatu perbuatan yang banyak pada pandangan biasa ha, kita balik pada uruf uruf kata pergerakan ini banyak ha, maka batang dengan tiada hajat seperti berjalan tiga langkah berturut-turut satu dua tiga lalu maka itu dia kira atau memukul berturut-turut jadi tapak nyamuk ke peng-peng gitu tak boleh Ya, nah, itu dia panggil memukul tiga kali berturut-turut atau melangkah tiga langkah berturut-turut maka batal solat kerana meluputkan bagi sembahyang. Maknanya perbuatan ini nampak tak solat, nampak tidak semaya. Dan kerana yang demikian membawa suatu halangan dalam sembahyang seperti daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fis salati la syughla muttafaqun alaih artinya sesungguhnya sembahyang itu adalah semata-mata syurul berbimbang mana sibuk sibuk dengan pekerjaan solat mu jangan duduk cari kerja lain dengan dengan tiada boleh disambilkan dengan pekerjaan lain jadi kalau kita contohlah kita kata ni zaman kita ni kadang-kadang dia panggil terlebih SOP kita semaya kita duduk soh belakang orang depan batal wuduk orang soh depan kita batal wuduk macam mana kita nak buat selesai ha, nah, kita kena melangkah satu, dua, tiga, berti batal lakah pula siapa masuk dalam soh depan itu tidak tidak jadi masalah ada nah, setengah orang ni ha, huh? kalau orang nak depan dia naik ke depan dia pakai atap perkawin tu lari keluar kerana uzur tadi pakai rongok situ oh kata kita kata rongok orang luar kata lompong lah. mana pakai kosu tak ada orang naik bila tanya kenapa tak naik ustaz kata tak boleh jalan ha, kita kata orang ni lebih SOP ni SOP lebih berdoa oh, pun rusak juga kita ni ha, jangan terlebih lah tak boleh berjalan saja-saja berjalan nak pergi naik penuh sah itulah di antara perjalanan yang paling baik dalam dunia ni berjalan memenuhi sah kita takut nak berjalan pula sebab duk belajar perduaan kelah perduaan kata tak boleh berjalan dalam solat tak boleh berjalan kalau tak ada kerja kalau ada kerja kita pergi depan itu tidak jadi masalah dan kita beri peringatan lah kepada muslimin para jemaah sekalian jangan tinggal kosong soft Jangan tinggal kosong sah. Dia ada dua cara. Dua cara. Sama ada orang contohnya bila orang ni keluar orang sebelah dia tu perapak mari. Tuan-tuan bayangkan, kita belakang ada tiga ada dua sah ya kan? Ada dua sah. Maknanya kalau orang sebelah ni masuk 20 orang kena kesok. Banyak tak banyak orang kena jalan. Ya? Tapi kalau kita belakang naik, seorang kita ya kita ambil mudarat yang paling kecil maknanya mudarat yang paling kecil kita naik naik lah eh, naik depan tapi kalau soh kita ni penuh bakal belakang tu kalau kita duduk sini ada tiga orang ya duduk tepi dinding contohnya baik kita baik orang sebelah ni naik berapa-berapa habislah cerita kosong tepi tak apa jangan ikut-jangan ikut tengah Jelah dah tu. Agak-agaknya insya-Allah tidak berlaku lagi rongok ataupun kelompongan saf banyak kali kita tengok. Pasal tu anak di antara benda ajaib yang anak perhati tengok masyarakat kita ni punca dia tak naik walaupun kosong depan dia sebab dia dia buai semua barang-barang dalam poket tak depan dia. Betul tak? Nak semaya ambil dompet tak sini. Telefon letak sini. Kocik kereta letak sini. Bila depan kosu, Kalau tebal dia naik ke, bik duit dia siapa nak jaga? Ha. Lepas-lepas mai mati syahid habis tak ada apa ha. dah. Pas Pasal apa? Ni tu tuan, tuan boleh jawablah, tuan, tuan jawab lah. Kenapa kita keluarkan bik duit Talipo daripada poket gil tak depan. Pasal apa? Apa-apa? Nak dengar persepsi masyarakat. Pasal apa ayah? Eh. Berat poket. Jalan mari depan rumah tak berat. Ha. Eh, pasal apa? Tebaik. Ha, ah, tu hak Sungai <tere> <tere> Jangan letak, pasal risiko tinggi tu. Bila depan kosong macam mana kita nak naik? Tak naik dah. Sebab duit kita duduk situ. Kalau naik juga pun sepak. Sepak pak boleh dapat tong sepak naik dah. Ha, ah, saya pak pula masuk bawah kaki orang pula. Ah, bahaya pula. Jadi banyak kerja. Itu yang pertama. Yang kedua. Kalau kalau kita tengah duduk berdiri. Kiam. telefon bunyi. Macam mana kita nak tutup? Bunyi pula lagu dan yo Ya, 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 ya. Ah, tu email depan. agun-agun ha? Tapi kalau telefon dalam poket. Kita boleh hollow tangan. Oh, tutup dia tu. Kosek sikit dia berhenti lah tak? Itu tuan kena tengok. Sebab apa letak depan? Yang ana bimbang ada satu lagi, satu mazhab. Dia kata duit dia kotor. Ha ni ni mazhab waswah nama dia. Sebab kita tadi pergi beli daging, beli ke duit hak duit baki tu cucu orang kata kata cucu ni. Nah. Ada darah lah ada, ha, jadi cuma duit lebih ada poket menanggung najis. Jangan siapa begitu tuan-tuan. Waswah, sikit -sikit lah. Perekat, SPRM, nah, rasuah sikit-sikit sudahlah. Ini siapa mereka SPRM cari dah ni. Nah, dia panggil rasuah kuat doa tak juga. Ha, jadi itu itu di antara masalah yang berlaku. Baiklah. Yang betul tadi tabiat. Letak berlaku. Ada juga orang jawab sebab poket seluar kecil. Mana kalau kita tunduk ni pak jadi ketak sini. Tuan tu pandai-pandailah. Yang penting jangan letak benda yang berbahaya yang menyebabkan kalau soh kosong kita tak naik. Banyak anak praktikis tak naik. Hok sebelah pula kerah juga tak saya eh. Pasal betul-betul Barang dia di situ juga Akhir kali kosong gitu lah Aib lah kita Kita dah belajar ilmu Soh tak boleh dikosongkan Tiba-tiba jadi macam ni Apa nak buat Allah wa'ala ha. Baiklah Eh Bek kulit kalau sudah disamak dah Yang tidak jadi masalah dah Tak ada respon Tapi kalau kita kata benda-benda ni kotor Kita sendiri pun ragu Tak sudah bawa lah Tak sudah bawa lah sebab kita hidup ni tak mau bawa najis betul tak hak boleh bawa najisnya ya hak dalam tangki safety kita ya ha tu saya nak tak boleh tinggal tu, tu. Dia Allah Taala selamat kita daripada tangki keluar ada dia panggil penyakit stoma tangki hidup luar kita berdoa Allah Taala selamatkan kita semua ni Allahumma afina wa afu nah jangan jadi ada setengah kata sebab kulit dia kulit lah ni kalau kulit piau kena tanya kulit berapa jadi kita belajar balik dalam pekoh benda-benda yang najis tadi. Boleh samak tak boleh samak. Wallahu a'lam. Baik, mari kita sambung. Kalau tidak tak habis ni sarah ni banyak isu ni. Ha. Ah. Adapun, ha ah, tengok ni. Adapun apabila dipanggil suatu hajat yang mesti seperti sembahyang syiddatul khauf. Oh, ni ada kisah ni. Solat dalam keadaan terlalu takut, kita tengah perang, tengah semaya, kita boleh pegang senjata. Kalau musuh lari mari kita boleh kejar dia. Ha, itu dia panggil syiddatul khauf. Solat ni ada, ada dua dalam perang. Satu khauf takut saja tak apa. Ha ni tak leh gerak banyak tapi syiddatul khauf sangat takut yang ni boleh kita berlari. Boleh kejar musuh. Sambil duduk semaya Allahu akbar pom um, tembak boleh. Gocoh boleh. Ataupun sembah yang sunat di atas kenderaan. Ah, ha, Semaya sunat atas kenderaan tak apa kita sambil berjalan atas kereta api ke atas bah ke atas kapal terbang biarlah atas lah apa ni atas but mana bergoya kita tak apa dibenarkan hmm, apabila hendak mengalih tangannya atau kakinya maka tiadalah mengapa sungguhnya telah sabit hadis yang sahih annahu sallallahu alaihi wasallam salla wa huwa hamilu umamah binta bintihi fakana iza sajada wada'a wa iza qama hamalaha muttafaqun alaih artinya nabi sallallahu pernah sembahyang dia mendukung cucu dia umamah umamah tu nama cucu nabi bila nak sujud dia letak bila bangun dia ambil dia dukung tak atau bau boleh sebab pergerakan itu tidak banyak hadis ini sahih muttafaqun alaih jadi nabi ada ada kalanya dia dia duka cucu dia. Ha, kita ni masyarakat kita ni tak boleh. Anak kecil tu sebelah punya marah. Sah ke cucu, sah duka. Ai duka nak pula dah. Oh saya aku cucu teh. Ha, taklah tak marah dah. Nabi kita nak kata apa? Nabi kita duka cucu dia. Ha. Maknanya ada pergerakan. Maksudnya pergerakan dia letak atau dia angkat. Letak tapi pergerakan sikitlah. Macam kita duduk semaya sunat di rumah lah contohnya. Cucu marinya nyeh Ha, nah, nah, tapi kena tengoklah juga jangan banyak mari tu wah bau pempoh dia bau macam tu duduk dukulah tu dipanggil dukun najis kalau sakat dia mari pergi betis tu lain dan ha dan wa amara bi aswadaini fi salah al aqrab wal hayyah rawahu abu dawud wa tirmizi dengan sanad yang sahih artinya baginda nabi SAW pernah menyuruh sahabat-sahabat bunuh dua binatang yang berbahaya dalam sembahyang lah jengking kala Kala jengking Ataupun hula Kita tengok semaya Kala jengking mari Skorpion ni mari duduk Ngak-ngak Boleh kita ngak Boleh katok Nak katok guan Biasanya sahabat ni dia Dia semaya pakai kasut Pakai kasut Jadi boleh dia pijak Kalau kita dengan kaki tak ada kasut ni Cari menyakit Jadi kita Yang pentingnya boleh ataupun ada apa-apalah baik kau apa benda hak tukar kita tangkap kau boleh sebab benda tu merbahaya tapi tengoklah juga kalau ular lidi tak apa nah ular lidi ni budak-budak nak -budak main ya, lah. nak ular ke apa dia boleh buat main mana ular tahu ha, lah tu tak apa biarnya marilah tapi masalahnya gelilah pula dah geli tapi masyarakat kita ni rasa lipah pun tak boleh dah masuklah kain dia ha jadi kalau kita rasa menimbulkan hurah-hara boleh kita penyek dia lipah kau cicak kau, mana boleh mana nabi kita izin di sini bunuh benda-benda hayawan yang berbisa yang berbahaya boleh kita buat dan tiada bater dengan pergerakan yang sedikit perlahan-perlahan sekalipun berturut-turut seperti menggerakkan anak jari bergaru Contohnya kita ni gatal sangat, tengok nak maya gatal. Nyok nyeketik nyamuk. Nyamuk gigi dia lari. Gatal ni tak kita boleh guna satu jari je. Tak sini. nah, garu. Garulah, lah pas, pas sudah maya apa tak apa. Dok garu situ. Tapi jangan duduk kering gini patah. Garu. Contohnya garu. Boleh. Kalau perlulah kalau dah garu 10 kali gatal hilang bola dok garunya. Nah, tapi kalau dengan orang tak ada pedo. <laughs> nah, ha, dia kaya orang setengah orang ni, tawai'ak dia. Kalau boleh diterapik lah, kau korek selalu. Tengah semaya pun nak korek juga lah. Itu abas dia panggil. Permainan yang sia-sia, tak ada dalam solat. Ha, nah, di antara lagi yang dilarang dalam solat kita ni, iaitu uh, patah jari. Itu dia perbuatan makruh kita akan bincang nanti. Dia main patah jari. Biasanya, waktu yang tidal. Nah, bangkit daripada rokok sambil Allah di mana bunyi nak tawatang tawatang itu, itu perbuatan yang makruh yang dilarang dalam solat atau menggerak-gerak lidah-lidah menggerakkan lidahnya mana duk main gerak lidah itu tidak batal sikit ataupun kelopak matanya kerana yang demikian dia adalah membawa cedera kepada cara membesarkan salat nah, tapi kalau benda tak perlu tak sedut mainlah baca-baca zikir sudah main apa lidah Perkara yang keempat yang membatalkan solat makan dan minum. Sebagaimana keterangan yang telah lalu dari sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fis solati la Solat itu sibuk dengan zikir, kita duk makan pula dah. Ha, tengah duk makan. Tengah duk solat, makan. Jangan. Dan kerana sangat meluputkan cara sembahyang kerana demikian merupakan suatu halangan. Cuma ada kecuali sini Contohnya kita tengah semaya keluar air hak kita makan tadi celah gigi. Nah, tengah duk baca mole qairul maudu alaihim waladhdalli cah tu macam nak buat. Kita pun tertelan, itu tidak dikira makan. Itu di antaranya dimaafkanlah. Tapi kalau kita boleh boleh luwek, boleh lah kita ambil tisu kau contohnya. Nah, tisu dalam poket kita ni. Ambil tisu. Kita luwek dalam tisu lah. Jadi campur situ ataupun tak tepi itu tidak jadi batal. Ha, tapi kan tidak nama makan minum waktu tu. orang orang panggil tertelan benda yang keluar daripada mulut. Baiklah. Habislah makan minum habis dah. Yang kelima yang terakhir dalam kitab kita ni memanjangkan rukun yang pendek dengan sengaja. Berapa rukun pendek dalam solat? Kalau salah tak imam buat bona malam ni, Nah, waktu itu nak akad nikah dia tanya, "Meng salat? Ruku pendek dalam solat ada berapa?" Agak-agak boleh akad nikah ke tak di hal ni? Oh, ha? Tak <tuk> akad nikah Ah, <tuk> tempat tanda ruku pendek ni tepatnya solat berdiri lama, iaitulah iktidal duduk antara dua sujud. Itu tidak lama dulu Pendek dia panggil. Berhenti sekejap. Tapi kalau tidak ada hijau kalau ada ada sebab boleh. Contoh tengok sini. Ia itu tanda molek ni. Lepas ni boleh jawablah. Nah, kalau untuk imam bona boleh akad nikah. Ia itu i'tidal dan duduk antara dua sujud. Ah itu dia panggil kerana memanjangkan kedua-duanya menafikan mualat. Mualat tu mana? Berturut-turut. Mualat mana? Berturut-turut. Nah, jadi jangan nak buat. Tetapi yang muktamadnya tidak batal tulis itu tidak batal sekiranya ada amalan yang kita buat tapi kalau duduk dia tak ada kerja tak boleh ha, duduk dia saja Elak. tapi kalau kita duduk berzikir kita baca doa itu dibenarkan mana dalil kerana Nabi SAW memanjangkan kedua-duanya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'su min ruku intasaba qa'iman hatta yaqulan nas qad nasya oh tengok ni artinya nabi sallallahu apabila baginda mengangkatkan kepalanya dari rukuk tegak berdiri sehingga berkata manusia nabi lupa nak nak sujud ke lama dia berdiri mana dia baca zikir situ wa iza rafa'a ra'sahu <sumlah> wa iza rafa'a ra'sahu min sajadati makatha hatta yaqulan nas qad nasya muttafaqun alayh dan apabila baginda nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat kepalanya dari sujud pula berhenti lama sehingga kata orang sesungguhnya dia lupa ini satu dan daripada al bara seorang sahabat lagi al bara bin azib radhiyallahu anhu innahu kana ruku'uhu wasu, ruku wa salatuhu wa sujuduhu itha rafa'a min ar-ruku' wa min as qariban min as-sawa ha, Mutafakun alih Artinya rukuk Nabi SAW Dan sujud baginda Bila dia bangun daripada rukuk dan duduk antara dua sujud Hampir-hampir sama Maknanya lama Sebab itulah dia kata Kata sahibun nail Nailul awtar Dia kata hadis ini menunjukkan atas, Disyarakkan memanjangkan iktidal dan duduk antara dua sujud Tapi dalam pekoh kita Mengatakan iktidal dan duduk antara dua sujud rukun pendek Bagaimana kita nak taufik di antara hadis ni dengan dengan rukun pendek? Kenapa? Maka kata di para ulama di antara Imam Nawawi rahimahullah taala mentaujihkan masalah ini, dia kata kalau kita duduk sa'id tidak saja. Sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, patu duduk ngoya situ. Kelipah-kelipah tak ada hijau batal. Tapi kalau kita baca, rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan baca doa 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 di antara uh, iktidal yang ada dalam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam anak rasa kita dah bagi dah hari tu buku uh, perisai muslim dalam perisai muslim tu ada beberapa riwayat bacaan yang nabi kita baca iktidal ataupun kita baca kunut kita baca kunut dalam iktidal kan sambil Allah liman hamidah baca kunut kalau kunut subuh pendek tapi kalau kunut nazilah panjang ke pendek dalam siri lepas ingat tak kunut nazilah kita baca panjang kadang-kadang tu imian ni kunut nazilah panjang dia baca habisnya gomo belaka lepas ke israel lepas ke yahudi lepas ke nasara kuncu-kuncu dia tai belaka gomo belaka dah jadi baca panjang tu mungkin 5 minit mungkin 10 minit tidak menjadi kesalahan sekiranya dia berdoa tapi kalau bangun duk melenggu batal tulis itu tidak batal sekiranya berdoa atau berzikir dan kalau hanya berdiri saja tanpa apa-apa kerja maka batal kita taufik di antara pandang dan pekoh yang mengatakan ya, tidak ni ruku pendek ruku pendek tetapi sekiranya ada kerja yang ada hadis nabi nabi tak duduk diri saja tu dia baca dia zikir maka itu tidak mengapa insyaallah ha, nah, ini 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 penting kita belajar ilmu hadis ni para jemaah sekalian kita belajar kitab hadisul ahkam sebab ulama-ulama hadis dia jamak pendapat dia cantum di antara dua pendapat dua pendapat pekoh macam ni ulama hadis macam ni kita nampak macam bercanggah dengan hadis tak bercanggah tapi ada makhraj ada huraian dia yang boleh apa ni meletakkan kita dalam suasana memahami konteks ataupun perbahasan hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali hadis tu dhaif lainlah ni hadis sahih muttafaqun alaih dua-dua hadis sahih tak kira okay, kita nak kata <coughs> batal gitu ya tak <coughs> Jadi Alhamdulillah tamaklah perbincangan kita Lima perkara yang membatalkan solat Kita kata Alhamdulillah Kemudian Tuan Syekh bawa mari pula dalam siri yang akan datang Sujud sahwi Sujud kerana terlupa Sujud tilawah Sujud syukur ha. Dan dia akan datang pula kepada kita Solatul jamaah Adapun pun perkara makruh kita dah bincang dah dalam siri-siri yang lepas nah, makruh dah makruh bicara dah gitu baiklah para jemaah sekalian alhamdulillah tamaklah kita insyaallah kita sambung dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته